Hello Pak Cik. Hey, tak ada pelanggan Dah tak ada. Kita dah tutup dah. Pak Cik Tan, besok saya bawa kawan saya. Jangan lupa kasih diskaun Sebab awaknya cantik. Boleh. Terima kasih. Jumpa besok tau. Bye-bye. Okay, bye. Apa kau buat ni? Diam! Jangan bergerak. Jangan gerak. Diam. Hello polis. Kedai barang emas kat sebelah kena rompak. Alamatnya 770H0153. ITA. Kes rompakan di blok 770H Bradle Crescent Street 31. Seorang suspek lelaki memakai semua hitam dengan helmet motosikal hitam. Akhir sekali dilihat berlari ke blok 770A Bradle Crescent Street 31. Semua sumber yang berupaya, respon dan perhatikan. Over. Tuan, laporan dibuat pada 4.9 petang. Kami tiba jam 4.19 petang dan suspek dah larikan diri. Laporan polis dibuat oleh jiran sebelah mereka, Cik Rebecca Sim. Kita tahu ciri-ciri rupa suspek. Tak, Tuan. Bila saksi buat laporan, dia kata dia tak dapat cam rupa suspek sebab dia pakai helmet. Okey. Mangsa pula, mereka cedera tak? Tak ada yang cedera. Kedua-dua mangsa pemilik kedai ni, Tan Hian Wei dan Tan Su Wei. Mereka adik-beradik. Okey, Jolin, hubungi POCC, tanya kalau mereka boleh kesan arah suspek menghala bila dia larikan diri. Baik Tuan. Pegawai siasatan kanan Saiful, Hello. boleh beritahu saya tentang suspek? Macam mana rupa dia? Tak nampak apa-apa. Dia pakai helmet hitam. Pakaian dia pula? Dia pakai baju lengan panjang, seluar hitam, kasut hitam, sarung tangan hitam. Dia bawa beg duffel hitam. Ada senjata? Tak. Awak nampak arah mangsa menghala bila dia lari keluar? Kita nampak dia lari pergi ke seberang jalan. Berapa banyak barang kemas dirompak? Ya, nilai barang kemas dalam $120,000. Okey. Pasang CCTV dalam kedai? Oh ya, ada. Edwin, tengok kalau rakaman CCTV mereka dapat apa-apa, dapatkan senarai semua yang dirompak. Okey. Kemari sini. Hai, SIO Saiful. Hai. Boleh beritahu tentang apa yang berlaku? Saya dalam kedai saya kat sebelah bila saya dengar bunyi bising. Saya keluar nak tengok dan nampak orang tengah rompak kedai barang kemas ni. Tolong ceritakan pasal suspek. Dia pakai helmet hitam, jaket hitam dan seluar hitam. Saya tak nampak mukanya sangat. Awak nampak arah mana dia pergi selepas dia lari? Saya tak tahu sebab saya pergi balik kedai untuk sembunyi dan telefon polis. Ni, saya dah tengok rakaman CCTV kedai itu dan dapat gambaran suspek yang lebih jelas. Ni. Kita tahu suspek itu agak tinggi. Sebab almari itu tingginya dalam 1.8 meter, dia tinggi lagi. Jolin, ada apa-apa dari POCC? Mereka dah dapatkan arah suspek menghala. Dah hantarkan maklumat kepada saya. Tempat terakhir dia kelihatan ialah blok 777. Mari kita ke blok 777. Suspek pakai helmet dalam rakaman CCTV. Mungkin dia park motosikal dalam kapak ni untuk cepat lari? Itu sebab jejaknya berakhir di sini. Yuk, kita ke kapak gantry dan periksa. Kalau suspek lari dengan motosikal atau kenderaan lain, kamera gantry tentu dapat rakamkan.
Edwin, hubungi majlis perbandaran, dapatkan senarai kenderaan dan motosikal yang masuk dan keluar 30 minit sebelum dan selepas jenayah berlaku. Dan yang sama untuk 778. Suspek mungkin ke sana juga. Baik, Tuan. Jolin, dapatkan rakaman Polcam untuk blok 778 dan lain-lain blok dalam jangkauan 100 meter. Kita nak pastikan suspek tak lari ke unit-unit bersebelahan pula. Baik, Tuan. Okey, Tuan. Saya periksa dengan Majlis Perbandaran Bradel Crescent dan dapati dari jam 3.39 dan 4.39 petang, cuma satu kenderaan masuk dan keluar kapak. Dan yang menariknya, sebelum ia masuk ke kapak di blok 777, kenderaan yang sama masuk dan keluar di kapak blok 778. Kapak di blok sebelah? Betul. Ia masuk jam 4 dan keluar 4.10 petang. Ada kat dalam hampir 10 minit. Kenapa drive masuk kapak dan tunggu selama 10 minit? Kemudian drive ke kapak sebelah untuk selama 5 minit lagi. Kemungkinannya orang yang rompak Shining Goldsmith larikan diri dalam kereta tu. Kejadian dilaporkan jam 4.09 petang dan saksi kata jenayah sedang berlaku waktu itu kan? Ya, Okey, kalau kereta keluar kapak blok 778 jam 4.10 petang dan masuk ke kapak blok 777 jam 4.11 petang, suspek tak mungkin pandu kereta tu. Dia mesti ada pembantu. Maknanya kita ada 2 suspek sekarang. Jolin, ada maklumat dari Polcam. Polcam di blok sekeliling tak tunjukkan kejadian mencurigakan pada waktu ia larikan diri. Tak ada rakaman pun yang menepati ciri-ciri suspek yang naiki teksi di jalan berdekatan. Ada maklumat tentang kereta tu, Edwin? Kesalahan yang berkaitan dengannya ke? Tak. Rekod kereta tu baik, Tuan. Sekarang ia milik syarikat sewa kereta Horsepower Rentals. Saya dah berbual dengan pengurusnya, dia berikan maklumat orang yang menyewa kereta tu sekarang. Ni dia. Namanya M. Jagadish. Dia ada rekod kesalahan menyeludup rokok. Kita baru ke alamat rumahnya tapi tak ada orang. Kita perhatikan rumahnya sekarang. Ya, nasib baik, Horsepower Rentals ada sistem menjejak dalam semua keretanya. Menurut update terbarunya, kereta itu sekarang digelang. Kita sergap dia di Gelang. Kumpulkan orang kita keluar dalam 10 minit. Baik, Tuan. Ini ketua pasukan. Kita dah dijaki kereta di lorong 14. Jordan dan Habib periksa kereta. Roger, Tuan. Tuan, tak ada orang dalam kereta. Jordan dan Habib perhatikan kereta. Yang lain ronda tanyakan kalau ada yang lihat ke mana Jagadish pergi. Kami dari CID. Oh, ya. Cik pernah nampak lelaki dalam gambar ni? Tak ada, saya tak pernah nampak. Terima kasih. Hai, Puan. Hai. Hai, kami pegawai siasatan dari CID dan Okey. kami nak periksa kalau ada nampak orang ini dekat sini. Tak. Okey, terima kasih. Kami pegawai siasatan dari CID. Pernah nampak lelaki ni kat sini? Ya, lelaki ni beli kopi dari saya. Lepas tu kalau tak silap dia naik kereta sewa. Ada CCTV dalam kedai awak? Ya, Boleh kita tengok rakamannya? Tuan. Ini orang yang awak cari? Kasih tu pasukan. Jagadish naik kereta sewa dari Gelang. Saya dah hubungi pembantunya dan dapati yang dia turun di 100 Gateway Ring. Habib, Jordan, tunggu dan tarik kereta balik ke HQ. Yang lain, mari dapatkan dia. Jadi apa maknanya ni? Saya cuma nak ajukan soalan pada awak je. Sebab awak syak sesuatu? Awak terkait dengan satu kes dan mungkin awak dapat membantu dalam siasatan kami. Jagadish,
Kami tahu awak ada di Bradley Crescent Street 31 pukul 4 petang semalam. Tapi persoalannya, kenapa awak ada di sana? Saya melawat kawan. Boleh kan? Kita ada kawan. Okey. Apa nama kawan awak tu? Sarawindran, anak lelaki Supiah. Dia tinggal di mana? Kat Bradley Crescent Street, Blok 778, tingkat 6, unit 103. Kalau awak melawat dia, kenapa awak drive masuk kapak Blok 778 pada jam 4, kemudian drive pula ke kapak Blok 777 jam 4.11 petang? Saya sesat. Itu. Kenapa tinggal kereta awak di Geylang Lorong 14 malam? Saya tak tinggalkan kereta. Saya nak bawa ke mekanik saya dekat Geylang. Tapi sampai sana, dia dah tutup. Jadi saya tinggalkan kereta saya kat Geylang semalaman. Saya nak balik sana hari ni untuk pandu ke bengkel mekanik. Jagadish kata dia ada kat Bradley Crescent waktu kejadian itu untuk kunjungi kawan dia, Sarawindran, anak lelaki Supiah. Saya dah teks awak alamat dia. Bawa dia ke sini dan tengok kalau ceritanya sama dengan Jagadish. Sarawindran, awak kenal orang dalam gambar ni? Ya. Okey, siapa dia? Dia tu kawan saya. Dan apa nama dia? Nama dia Jagadish. Dah berapa lama awak kenal Jagadish? Kita dah kawan dah berapa tahun. Jadi awak dah kenal rapat lah. Begitulah. Apa yang awak buat jam 4 petang semalam? Sarawindran, Saya kat Woodland shopping. kat sebelah mana Woodland? Woodlands Mall. Menarik. Sebab menurut Jagadish, dia sedang melawat awak di tempat awak pada waktu tu. Jadi siapa yang bohong? Awak atau dia? Tuan, saya tak ada kena-mengena. Saya cuma terdengar Jagadish dan Veramani berbincang. Tapi saya tak terlibat. Saya tak tahu apa-apa. Saya tak sebut pun pasal Veramani. Siapa dia? Kawan, yang lagi satu. Awak banyak kawan Boleh kongsikan Veramani punya alamat dan nombor telefon? Guys, Sarawindran tak cakap apa-apa tentang Jagadish melawat dia pun. Tapi dia sebutkan satu lagi nama, Veramani. Saya ada alamat dia. Mari dapatkan dia. Jolin, Jordan, tunggu di bawah kalau Veramani lari. Yang lain, naik ke atas. Polis. Tuan, dia baru lempar 3 kotak dengan label Shining Goldsmith. Saya terima. Polis, buka. SIO Saiful. Awak ni Veramani anak lelaki Subradas? Ya. Veramani anak lelaki Subrandas. Awak diberkas kerana disyaki terlibat dalam kes rompakan. Kami jumpa cincin emas yang awak buang dari tingkat bawah. Jadi kami tahu awak terlibat dalam rompakan di Shining Goldsmith. Ceritakan apa yang berlaku. Ya, kita terlibat dalam rompakan tu. Saya, Jagadish dan Sarawindran. Bila awak rancangkannya? Beberapa hari lalu, Jagadish suruh kita jumpa dia. Aku nak rompak Shining Goldsmith. Kenapa kedai tu? Pemilik kedai dah tua. Diorang tak mampu nak lawan kalau terdesak pun. Kedainya pun dah tua.
Tak mungkin diorang ada pasang alat penggerak atau sistem security. Aku dah rancang semuanya. Viramani, waktu aku rompak kedai tu, kau drive kereta aku dan tunggu aku. Okey. Lepas aku rompak kedai tu, kau drive aku pergi tempat lain. Lepas tu, kau hantarkan emas curian kepada Sharavindran. Pada hari rompakan tu, Tunggu aku kat kapak blok 777. Faham? ya, blok 777. Ya, kapak dekat dengan flat Sharavindran. Okey. Jadi saya drive masuk kapak dan tunggu dalam 10 minit. Lepas tu Sharavindran yang tukang tengok kan, dia telefon kata yang saya ada kat kapak yang salah. Jadi saya lekas-lekas drive pergi kapak yang betul. Aku sini! Aku sini! Aku sini! Lepas tu Jagadesh tukar baju dalam kereta. Dia letakkan baju yang dia pakai dalam rompakan masuk ke dalam beg duffel. Yang sama yang mengandungi barang kemas. Ya. Saya pandu keluar kapak dan hantarkan Jagadesh. Hari itu juga saya jumpa Sharavindran. Dia suruh saya pandu dia ke satu gudang yang jauh sikit. Dia bawa masuk beg duffel tu. Bila dia keluar, dia tak bawa beg duffel tu lagi. Jadi mana beg duffel tu sekarang? Saya tak pasti. Mesti kat dalam gudang tu. Sharavindran tak kasih tahu kat mana dia taruh. Boleh tunjukkan kami tempat gudang tu? Jolin, periksa kawasan pagar sana. Edwin, periksa sebelah kiri. Saya ke depan. Baik, Tuan. Kedua-dua M. Jagadish dan Viramani anak lelaki Subrandas disabit dengan kesalahan merompak. M. Jagadish dijatuhi hukuman 3 tahun dan 3 bulan penjara dan 6 sebatan rotan, sementara Viramani dijatuhi hukuman 3 tahun penjara dan 6 sebatan rotan. Sharavindran, anak lelaki Supiah, disabit dengan kesalahan menerima barangan tercuri dengan tidak jujur. Dia dijatuhi hukuman 1 tahun penjara. Dalam kes yang baru anda saksikan, barang kemas bernilai hampir $120,000 dicuri. Pegawai-pegawai dari Jabatan Siasatan Jenayah melancarkan siasatan yang meluas menelusuri lebih dari 200 jam rakaman CCTV sehingga tertangkapnya penjenayah dalam masa 48 jam dan mendapatkan kembali semua barang kemas yang dicuri. Jika berhadapan dengan perompak atau menjadi saksi rompakan, anda sebagai orang awam dinasihatkan untuk mengambil langkah-langkah berikut. Jangan melawan. Bertenang dan perhatikan rupa, pakaian dan ketinggian perompak atau lain-lain ciri fizikalnya yang ketara. Hubungi polis secepat mungkin supaya pegawai-pegawai kami dapat sampai ke lokasi dengan pantas untuk membantu anda. Seperti yang kita tahu, penipu menggunakan pelbagai helah untuk menipu mangsa mereka. Hari ini, saya akan berkongsi sejenis scam di mana penipu akan menghubungi mangsa melalui panggilan telefon, berpura-pura menjadi rakan mangsa dan meminta bantuan kewangan dari mangsa. Hello? Hai. Teka saya siapa? Suara awak macam kenal lah. Awak Stella? Bukan. Nadine? Saya kasih bantuan. Mula dengan A.
Aisyah Ya. Save nombor aku Ni nombor baru aku. Aku tak tahu pun tukar nombor. Penipu kemudian mengambil identiti salah seorang rakan yang disebutkan dan mendakwa kehilangan telefon bimbit atau menukar nombor telefonnya. Seterusnya, si penipu akan menghubungi mangsa meminta pinjaman kerana kesulitan wang atau kerana dilanda masalah undang-undang. Bersahabat dan bersikap empati, mangsa akan diperdaya dan diminta untuk memindahkan wang ke akaun bank milik individu yang tidak dikenali. Mereka hanya akan ketahui mereka telah ditipu ketika menghubungi rakan mereka dan menjedari bahawa mereka tidak menghubungi mangsa atau menukar nombor telefonnya. Untuk mengelakkan menjadi mangsa penipuan seperti ini, berikut beberapa panduan. Waspadalah terhadap permintaan wang tidak biasa yang diterima, walaupun permintaan itu berasal dari keluarga atau rakan anda. Pastikan permintaan itu sah dengan menghubungi keluarga dan rakan anda melalui kaedah alternatif seperti perjumpaan secara fizikal atau menggunakan maklumat kontak yang telah dibuat sebelumnya. Jangan sesekali mengirim wang kepada orang yang tidak dikenali atau tidak pernah berjumpa sebelum ini. Ambillah langkah-langkah aktif untuk melindungi diri anda dan orang yang disayangi dan menjadi komuniti yang prihatin. Jika anda perlukan nasihat, hubungi talian bantuan anti penipuan kami di 1-800-722-6688 atau lawati scamalert.sg. Sukarelawan memainkan peranan penting dalam membantu polis memerangi jenayah dan menjaga keselamatan dan keamanan masyarakat. Pasukan Polis Singapura mengalu-alukan warga negara untuk menyertai kami sebagai sukarelawan polis di bawah skim sukarelawan berikut. Sebagai sukarelawan polis, anda berpeluang menjadi sebahagian tindak balas masyarakat untuk melindungi kejiranan anda dan terus menjadikan Singapura tempat tinggal yang selamat. Sertai kami sebagai sukarelawan hari ini untuk meningkatkan kehidupan orang lain. Daftar sebagai sukarelawan SPF di go.gov.sg/SPF Volunteer atau melalui kod QR berikut. Kita telah tiba ke penghujung episod Jejak Jenayah kali ini. Saya ASP Muhammad Fadil Muhammad Hisom. Sehingga di lain ketika, mainkanlah peranan anda dalam mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.